وموسع الكل برا، أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي، حسب اطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي، واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي، كما إليك استنادي، صدقا وأقصى مرادي، رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخف فيك ظني، يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي. يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمل، فمن علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بت الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك، فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا، وموسع الكل برا، أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي، حسب اطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي، واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي، كما إليك استنادي، صدقا وأقصى مرادي، رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخف فيك ظني، يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي
من شوم ظلمي وإفكي. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال. يا الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف والإمام العلامة الداعية الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه الاتصال بمعاني اليقين والقرب والسعادة وحقيقة الخلافة إلى أن قال رضي الله عنه berbicara tentang penyakit-penyakit atau sifat-sifat yang keji pada seseorang setelah disebutkan sifat sombong dan juga riya, lalu akan disebutkan sifat hasad dengki. Beliau mengatakan wal hasadu al-ilmu bihi an ya'lama anna ma'nahu karahiyatu ni'matin aradaha Allah fahuwa mu'adatun lillah fallahu yuridu wa huwa yuridu ghaira ma arada Allah faya'lam hadha wa ya'lam annahu bil hasadi yasqutu min 'aini rabbih ولا يبعد النعمة عن المنعم عليه بل ربما زادت فيزداد هو تعبا في حياته قبل مماته ويعاقب بعد مماته فلو أقل لترك هذا الحسد. Di antara penyakit atau sifat-sifat yang keji pada seseorang adalah sifat hasad dengki. Cara menghilangkan, membersihkan sifat hasad dengki pada diri seseorang adalah al-ilmu bihi, hendaklah mengetahui apakah makna hasad dengki dan apa bahayanya. Apa kemudaratan hasad dengki pada diri sendiri? Katanya, an ya'lama anna ma'nahu karahiyatu ni'matin aradaha Allah. Arti hasad dengki ini adalah seseorang tidak suka, tidak selesa dengan nikmat yang Allah berikan kepada orang lain. Maka dengan perbuatan itu, ia telah bermusuh dengan Allah. Bermusuh berarti karena Allah berkehendak sesuatu, yakni memberi nikmat kepada seseorang, namun dia, yakni yang hasad kepada orang itu, menghendaki selain daripada yang dikehendaki oleh Allah, yakni seakan-akan kehendaknya Allah boleh dicabar oleh dirinya, kehendaknya Allah boleh ditentang oleh dirinya, seakan-akan dengan kata lain, ya Allah, kenapa engkau beri itu fulan nikmat, aku nak fulan tu tak dapat nikmat. Dia dah mencerobohi otoritinya Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang Maha memberi nikmat, sebagai Tuhan yang berkehendak, sebagai Tuhan yang berkuasa. Orang yang hasad dengki, dia mempersalahkan Allah, dia tidak melihat kebijaksanaan Allah dalam kehendaknya. Karena orang yang hasad dengki pada orang lain, pada nikmat yang Allah beri kepada orang, maka seakan-akan dia mengatakan Allah salah bagi nikmat kepada dia.
Sebab apa? Sebab dia menginginkan orang diberi nikmat, jangan diberi nikmat. Orang diberi nikmat, dia tak senang hati dengan kenikmatan yang ada pada orang. Maka dalam hal ini, ia telah bermusuh dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, menyalahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hendaklah ia mengetahui bahawa orang yang punya sifat hasad dengki adalah orang yang hina dan jatuh di mata Tuhannya. Orang yang rugi. Apa sebabnya? Disebabkan keinginannya pada orang yang diberi nikmat itu oleh Allah agar supaya orang itu tidak mendapat nikmat, tak bertukar pun, tetap orang itu dapat nikmat juga. Keinginan orang yang hasad dengki kepada orang yang mendapat nikmat dari Allah agar supaya orang itu tidak mendapat nikmat, tak mengubah keputusan Allah untuk tetap memberi nikmat kepada dia. Jadi, orang yang hasad dengki ini tidak mendapatkan apa-apa manfaat pada dirinya. Bukanlah keinginannya agar supaya orang yang dia hasad kepadanya, agar supaya nikmat itu diambil oleh Allah, tidak pun nikmat itu diambil oleh Allah. Pada masa yang sama, orang yang hasad dengki tadi akan menanggung dosa dengan perbuatan hasad dengkinya. Dengan begitu dia rugi dua kali. Sudahlah jatuh kena ketimbangan tangga. Bukanlah keinginannya supaya orang yang dia hasad kepadanya berubah nasibnya, dia pun kena tanggung dosa karena hasad kepada orang itu. Didik kepada diri sendiri, mengetahui bahaya hasad dengki, betapa ruginya seseorang yang punya sifat hasad dengki yang keji. Ini langkah pertama untuk membersihkan diri daripada sifat hasad dengki melalui ilmu. Adapun membersihkan diri daripada sifat hasad dengki dengan amal. Kita dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Hati-hati kamu daripada sifat hasad dengki. Karena sifat hasad dengki ini akan menggugurkan pahala seperti api yang memakan kayu bakar. Ini akan dihakis. Pahala siapa? Pahala orang hasad dengki. Susah payah dia qiyamul lail, susah payah dia berzikir, susah payah dia bersedekah, susah payah dia beramal, gugur amalnya. Disebabkan oleh kerana perasaan tak senang hati kepada nikmat yang didapat oleh orang lain. Mengharapkan nikmat itu supaya diambil oleh Allah, supaya orang yang dia hasad dia susah. Ada kalanya orang hasad dengki dalam hal harta, ada kalanya orang hasad dengki dalam hal agama. Orang yang hasad dengki dalam hal harta seperti orang yang lebih kaya, orang yang lebih berkemampuan, orang yang lebih berjawatan. Dia tak senang hati. Mudah-mudahan dia jatuh. Mudah-mudahan tak berjaya. Mudah-mudahan dia bankrupt. Tak senang hati kelebihan ada pada orang. Ini hasad dengki pada harta. Ada orang hasad dengki pada agama. Macam mana hasad dengki pada agama? Nampak orang lebih istiqamah dalam ibadahnya, dia tak senang hati. Nampak orang lebih rajin belajar, dia tak senang hati. Nampak orang lebih alim daripada dirinya, dia tak senang hati. Nampak orang lebih banyak berzikir berbanding dirinya, dia tak senang hati. Seronok kalau orang yang dia hasad padanya malas, tak beribadah, tertidur, contohnya. Ini hasad dengki yang kedua yang lebih berbahaya berbandingkan kepada yang pertama. Seharusnya dijadikan orang yang lebih rajin dalam ibadah, dijadikan sebagai contoh untuk dia boleh beribadah sepertinya, bukan justru dia tak senang hati dengan orang itu. Nah, yang kedua cara membersihkan diri daripada sifat hasad dengki dengan amal. Katanya, wal amalu bil ilmi fihi sahlun.
cara membersihkan diri daripada sifat hasad dengki setelah ia mengetahui bahaya hasad dengki perkara yang mudah, praktikalnya mudah. Macam mana mudah? Fakullu man hasadathu nafsuka fad'u lahu. Siapa saja yang kamu hasad dengki padanya, doakan orang itu. Jika dia hasad dengki kepada seorang karena harta orang itu, ya Allah tambahkan lagi harta pada orang itu. Berikan keberkatan pada orang itu. Kalau dia hasad dengki pada orang lain karena ilmunya, ya Allah tambahkan ilmu pada orang itu. Tambahkan makamnya, tambahkan ilhamnya. Untuk melawan daripada sifat dalam diri sendiri yang hasad dengki tak suka pada orang lain. Wa aktsirad du'a lahu. Perbanyaklah berdoa untuknya, bukan sekali dua berdoa. Perbanyak berdoa. Kemudian wamdahu wasni alaih, puji dia. Oh, kita nak puji orang ni biasanya orang kita sayang, orang kita sanjung kita puji. Tapi nak puji orang yang kita tak suka pada dia, kadang-kadang yang akan kita puji pada dia memang ada betul sifat tu, tapi dasar dengki, dasar hasad, dasar tak suka, dia tak nak bagi tahu. Ada sifat yang keji, sifat yang tercela, yaitu sifat hasad dengki. Nak melawannya macam mana? Mendoakan kepada orang kita hasad dengki pada dia, memuji kepada orang yang kita hasad dengki pada dia. Wad'u lahu fis sujud. Doakan secara khusus orang tu dalam keadaan kamu sujud. Sujud dalam salat itu, salat wajib ke, salat sunnah, doakan, ya Allah, berikanlah kesehatan kepada si fulan tu. Dalam hatinya dia geram pada dia. Semakin kita geram kepada orang, semakin usaha untuk menghilangkan geram tu, doakan pada orang tu. Faham dom? Wad'u lahu fi sujud an yugawwiyahu Allahu wa an yazidahu min hadhihi an-ni'mah. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah memberikan kekuatan pada dirinya dan menambahkan nikmat pada orang itu. Allati hasadathu 'alaiha yadhhabul hasad wa talasha. Dengan doa, dengan puji kepada orang yang dihasad dengki padanya, kalau berterusan dan dilakukan dengan telus, maka lama-lama hasad dengki tadi akan hilang. Jadi cara menanggulangi hasad dengki, satu, mengetahui resiko dan bahaya hasad dengki. Yang kedua adalah mendoakan, memuji kepada orang yang kita hasad dengki padanya. Penyakit yang keempat atau sifat yang keempat, sifat yang keji pada seseorang adalah hubbud dunya. Cinta pada dunia. Beliau mengatakan, tatakhallasu min hubbid dunya bi an ta'lama anna likulli syai'in min al-'alami wajhan. Wajhun min haitsu ذلك المخلوق منقطعا فهو بذلك الوجه قاطع عن الله ووجه من حيث خلق الحق له وآيته المبثوثة فيه ودلالته عليه فهو بذلك متصل بالحق وهو في ذلك الوجه موصل إلى الله. Dapat kita membersihkan diri daripada sifat tercela, rakus pada dunia, yaitu sifat yang tidak baik, sifat rakus dan tamak pada keduniaan. Hendaklah dengan mengetahui bahwasanya segala sesuatu di alam ini ada dua. Yang pertama, bahagian daripada makhluk, apa saja makhluknya, yang terputus hubungannya dengan Allah. Maka segala sesuatu yang diperguna dalam keadaan putus hubungannya dengan Allah,
maka sesuatu itu tiada guna di sisi Allah. Hatta ibadah digunakan putus daripada Allah, tak ada ikhlas, tak ada makna, tak ada guna pada ibadah. Harta pun juga bila dimiliki tapi tak ada hubungan dengan Allah, tak ada diguna untuk kebaikan dan ketaatan, tak ada makna harta itu di sisi Allah. Sebab apa? Tidak ada hubung kait langsung dengan Allah, baik itu pada harta atau pada ibadah. Adapun yang kedua, ada bahagian yang kedua, makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dijadikan sebagai tanda peringatan baginya untuk mengingati Allah dan menggunakannya di jalan Allah. Maka dengan itu dia pun dapat pahala dengan apa saja, karena yang dilakukan membawa dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi ditanya oleh sahabat, "Afi budhi ahadikum sadaqah?" Adakah orang itu mendatangi istrinya, yakni bersama dengan istrinya, berhubungan intim dengan istrinya, dapat sedekah? Yakni dapat pahala sedekah, padahal dia memuaskan hawa nafsunya. Kata baginda Rasulullah SAW, ya, seperti mana kalau dia luahkan nafsunya tadi pada tempat yang haram, dengan zina, dengan homoseksual, adakah dia mendapatkan dosa? Iya, dapat dosa. Apa bezanya pertama dengan yang kedua? Yang pertama melakukannya dengan dasar agama, yang kedua melakukannya dengan dasar syahwat hawa nafsu. Walaupun praktikalnya lebih kurang sama. Faham tom? Walihada perbezaannya adalah apa yang kita gunakan baik kepada keduniaan itu sendiri ada hubungan dengan Allah atau tidak. Idan, kata beliau, diperincikan lagi, fahadzal kaunul ladzi na'ishu fihi, sesungguhnya alam dunia yang kita hidup di dalamnya, in baqina ala wajhi al-awwal, kalau kita jadikan hubungan kita dengan Allah terputus di dunia ini, inqata'na 'anillahi bih, maka segala apa yang kita gunakan akan terputus daripada Allah. Wa idza nadharna ila wajhihi tsani wasalna ila Allah bihi aidan, dan kalau kita bandingkan dengan bahagian yang kedua pada alam ini, kalau mempergunakannya untuk Allah pada alam ini, maka kita pun mendapat pahala dari Allah, walaupun alam yang sama, dunia yang sama yang dipakai. Bezanya satu terputus daripada Allah, yang satu bersambung kepada Allah, maksudnya menggunakannya di jalan Allah. فنحن عندما ننظر إليه من الوجه الثاني نكون خارجين عنه في شهودنا قائمين فيه بوجودنا. Dan kami ketika melihat dalam interaksi di atas muka bumi ini melalui bahagian yang kedua daripada dua bahagian yang disebut di atas, maka kita keluar dalam segala aktiviti yang kita lakukan daripada kecenderungan diri sendiri. فليس الخروج على الكون إلا خروج الشهود في باطن الإنسان. Bukanlah keluar daripada keterkaitan dunia ini, melainkan hakikatnya adalah keluar daripada penyaksian manusia akan hatinya. Wa ma'nahu khuruju syuhudi annahu lahu atharan ma'al kaun أو أن له استقلالا في أي شيء بإثبات شهود أنه في القبضة وأنه تحت التصرف وأنه لا يملك شيئا وأن المتصرف فيه هو الله. Apa saja yang ia gunakan
dalam pergaulannya di atas dunia ini tidaklah melihat ada independen pada diri sendiri, pada kekuatannya, pada kekuasaannya, pada kedudukannya, melainkan dia akan melihat bahwa yang mengurus, yang mentadbir, yang berkuasa, yang berbuat adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian fabidzalika takunu kharijan 'anil kauni wa anta minal kaun. Dengan demikian dia terlepas daripada keterkaitan dengan alam walaupun ia hidup di dalam alam itu. Fata'lama ma'na tasbihal kauni bihamdi rabbih fatakunu hadiran ma'al kaun min wajhi annahu khalqullahi wa dalalatun alaihi wa kharijan 'anil kauni min wajhi qat'ihi laka wa ilahika an rabbika ta'ala. Naam. Yang dimaksudkan di sini adalah bila seseorang dalam hidup di alam ini mempunyai hubung kait dengan Allah dalam segala tindakannya, dalam segala perbuatannya, maka apa yang ia lakukan daripada perbuatan-perbuatannya di alam ini, tidaklah perbuatan itu datang daripada dirinya tanpa ada keinginan dan kehendak daripada Allah yang maha berbuat segala-galanya. Sehingga tiada orang di atas muka bumi ini beribadah melainkan hakikat yang menggerakkan hati, tubuh, badan orang itu beribadah adalah Allah. Tiadalah seorang itu bersedekah melainkan yang mengilhamkan hati orang itu dan bersedekah adalah sehingga dia bersedekah adalah Allah. Tidaklah dia menggunakan hartanya untuk hal-hal kebajikan, melainkan dia menyadari kalau yang memberikan harta kepadanya, rezeki kepadanya adalah Allah. Sehingga perbuatan baik yang ia lakukan tidaklah dilihat daripada perbuatannya sendiri secara mutlak, tetapi ianya adalah perbuatannya Allah terhadap dirinya. Dengan demikian dia menyadari apa yang dimiliki olehnya adalah hakikatnya pemberian daripada Allah, bukan dia secara independen yang boleh dapat. Baik itu jawatan, baik itu dunia, baik itu harta atau apa saja. Dengan demikian walaupun dia hidup di dalam alam dunia ini, namun tak terputus daripada yang menciptakan alam. Pada masa yang sama, dia hidup di dunia ini tidak merasa independen pada alam ini tanpa campur tangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Fahamtum hadha makna yang cukup dalam. Oleh hadha dalam doa yang selalu dibaca oleh kita selepas salat, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minka al jaddu. Itu hakikat hubungan kita dengan Tuhan. Apa artinya Allahumma la mani'a lima a'taita? Ya Allah, tiada siapa yang dapat menghalang kepada seseorang bila engkau ingin memberi. Siapa boleh halang seseorang kalau Allah memberi kepada dia? Ada orang boleh menghalang Allah? Allah jangan kasih kepada dia. Tak boleh. Tetap akan dikasih. Wala mu'ti lima manata. Tiada siapa yang boleh bagi kepada orang kalau Allah halang orang itu dapat. Siapa boleh bagi kepada orang yang Allah tak nak kasih? Tak akan mungkin dia terima. Sebab yang berkuasa memberi, yang berkuasa menghalang, mencegah adalah Allah Subhanahu wa taala. Walihada di antara kata-katanya doa yang disebutkan oleh Al-Imam Tahir bin Husain bin Tahir dalam kitab Maslakul Gharib. Allahumma sunjuhana bil yasar wa la tuhna bil iktar. فنسترزق طالب رزقك ونستعطف شرار خلقك ونشتغل بحمد من أعطانا ونبتلى بذم من منعنا وأنت من وراء ذلك كله أهل العطاء والمنع.
Ya Allah, jagalah wajah kami ini daripada meminta-minta rezeki kepada orang yang Engkau beri rezeki kepadanya. Allahumma sunnu juhana bil yasar wa la tuhanna bil iktar fanastarzuka talibi rizqik wa nasta'atfi syirara khalqik. Sehingga kami merendah diri, menghinakan diri, hanya ingin meminta kepada orang-orang yang hina juga di mata Engkau. Sehingga dengan begitu kami duk sibuk puji kepada orang yang memberi kami, dan kami duk maki kepada orang yang tak mau beri kepada kami. Kalau dapat duit, oh baiklah si fulan tu, dia pemurah, generous dia, oh Masya Allah. Kalau tak dapat, kedekut memang. Untuk apa duit banyak-banyak disimpan tu, tak dibawa mati. Dia maki orang macam tu. Dia duk puji orang yang bagi, dia maki orang yang tak bagi. Wa anta min wara'i dzalika kullihi ahlul ata wal mana. Sementara orang yang tak bagi itu, dia tak mungkin berbuat perbuatan tak bagi kalau tidak dikehendaki oleh Allah kepadanya untuk tak bagi. Orang yang bagi itu, yang kita duk puji, pada hakikatnya yang berikan dia hidayah taufik untuk bagi Allah juga. Di sebalik pemberian orang dan tidak diberi, Allah subhanahu wa ta'ala yang menggenggam segala-galanya. Fahim tom? Idan jangan sibuk dengan apa yang orang buat, selain daripada kita fokus perbuatan orang itu tidak berlaku kecuali dengan apa yang dikehendaki oleh Allah, sehingga kita berinteraksi dengan apa yang dikehendaki oleh Allah berbandingkan daripada perbuatan manusia. Faham tom? Hada berkenaan ini hakikat al-iman, hakikat tauhid kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Walihada ada seorang yang dia seorang arif billah, dia berada di masjid di zamannya siapakah itu? Falhasil, ketika ada orang yang arif ini, dia ingin bersedekah. Hari ini aku akan bersedekah, katanya. Maka dia jumpa dengan salah seorang yang arif juga. Dia nak bagi kepada orang yang ahli ibadah. Maka dia datang dengan membawa harta, kemudian dia beritahu kepada orang yang diberi itu. Khudh lalak, katanya. Ambillah pemberian aku ini bukan untuk engkau. Kata yang menerima pula mengatakan, hadla minnak. Mari pemberian itu bukan juga datang daripada engkau. Oh. Macam itulah orang alim jumpa dengan orang alim tu. Orang yang arif tu bagi tahu, khudh lalak, aku bagi ini bukan untuk engkau. Ya, ini kerana Allah. Bukan mengharapkan pujian, terima kasih daripada engkau. Ini untuk Allah. Maksudnya untuk pahala yang aku dapat dari Allah. Kata yang menerima, mari sini, bukan juga daripada engkau, daripada Allah juga. Jadi melihat berinteraksi dengan apa yang berlaku di sekelilingnya, menyaksikan Allah al-mutasarrif lil kull. Allah yang bertindak kepada segala-galanya. Walihada kenapa diajarkan oleh Nabi SAW bila berlaku sesuatu di luar apa yang kita rancang, di luar apa yang kita urus, di luar apa yang kita dah plan, qaddarallahu ma syaa fa'al. Allah dah tentukan macam ni, apa yang Allah tentukan itu dia berlaku, itu yang akan dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh nak kita nak komplain. Aku dah rancang dah, aku dah buat meeting dah, aku dah buat berkali-kali dah buat doa selamat dah. Silahkan ambil kepada sebab, namun jangan bergantung kepada sebab. Orang yang bergantung kepada sebab menjadikan kejayaan itu pada sebab. Mana ada sebab boleh memberikan kejayaan? Sebab itu hanya sebab. Contohnya, siapa yang boleh beri jaminan dengan berubat orang akan sembuh? Berubat wasilah untuk mendapatkan kesembuhan, bukan menjamin dapat sembuh. Berapa banyak orang berubat tak sembuh, mati juga.
Adakah bermakna dalam hal ini tak perlu kita berubat? Perlu berubat, karena berubat itu usaha, wasilah untuk mendapatkan kesembuhan. Berapa banyak orang bekerja? Adakah semua orang bekerja dapat untung dalam pekerjaannya, dalam berniaganya? Ada yang rugi, ada yang kena tipu. Sudahkah kalau bermakna kalau begitu tak perlu kita mengambil sebab mencari rezeki karena tidak mendatangkan untung? Tidak juga. Sebab adalah sebab, tidak boleh naik taraf menjadi penentu kepada hasil atau result daripada sebab. Yang menentukan result dan hasil pada sebab adalah yang menjadikan sebab, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Ada berbicara tentang bagaimana baginda mengajarkan berinteraksi dengan segala sesuatu yang terjadi kepada kita, tidak terlepas daripada peranannya Allah untuk menentukan. Sesuatu berlaku kepada kita, kita tak inginkan. Qaddarallah ma syafa'al. Allah dah tentukan, itu pun akan berlaku. Dengan lapang dada kita terima yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada berkenaan dengan bagaimana kita berinteraksi dengan apa saja yang ada di atas muka bumi ini. Dunia yang diberikan oleh Allah, yang dunia ini dipenuhi dengan segala macam hal-hal yang boleh digunakan oleh manusia. Bila digunakannya oleh manusia tak terputus daripada Allah, maka dunia boleh menjadi laluan tol bagi orang itu menuju akhirat, menuju ke syurga. Tetapi bila dunia yang digunakan itu hanya untuk dunia, sementara dia sedar yang mengatur dunia ini adalah Allah, yang menentukan segala-galanya dunia ini adalah Allah, yang mentadbir dunia ini adalah Allah, yang berkehendak kepada segala sesuatu dunia ini adalah Allah, macam mana dia boleh berfikir aku boleh buat sesuatu dunia ini tanpa Allah? Ayo, awak punya ke? Dunia yang kita punya hari ini esok milik orang lain. Jawatan yang kita punya hari ini esok untuk orang lain. فَإِذَا صَحَ مَشْهَدُهُ فِي الْقَوْنِ يَصِيرُ الْكَوْنُ كَالزُّجَاجَةِ يَرَى مَا وَرَأَهُ مِنْ آثَارِ الْقُدْرَةِ فَهُوَ وَسَطَ الزُّجَاجَةِ بِجِسْمِهِ خَارِجٌ عَنْهَا بِنَظَرِهِ. Ya salam. Kata beliau mengatakan, kalau cara penilaian kita kepada alam ini benar, maka perumpamaannya, alam yang kita hidup di dalamnya, umpama kaca yang seseorang dapat melihat daripada sebelah sini apa yang ada di sebelah sana. Kaca itu kalau bening, kita nampak apa di sebalik kaca itu. Kalau kaca itu memanjang, kita hanya boleh nampak, tapi kita tak boleh masuk situ. Tapi kita nampak clear berada di situ. Orang bergerak, orang duduk ke, orang berdiri ke, orang makan ke, orang tidur ke. Atau nampak apa saja keindahan. Kita kalau tengok akuarium, nampak pelbagai macam ikan warna-warni. Bukan kita masuk dalam akuarium tu, kita nampak. Katanya perumpamaannya bila orang itu benar penilaiannya, menilai alam ini, dunia ini, maka umpama dia berdiri di sebalik kaca, melihat apa yang ada di sebelah sana daripada kaca itu, apa yang dilihat? Atharul qudrah, tanda-tanda kekuasaan Tuhan. Melihat tanda-tanda kekuasaan Tuhan dalam segala hal yang disaksikan olehnya, tidak terlepas daripada campur tangan kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun, lihat orang bicara, nampak kuasa Tuhan yang menjadikan lidah orang itu berbicara. Nampak kereta berjalan, nampak kuasa Tuhan bagaimana Allah menciptakan otak manusia mampu buat itu kereta. Melihat kepada apa saja kejadian yang ada
melihat kuasa Tuhan yang menggerakkan segala-galanya. Bukankah apa saja yang berlaku di atas muka bumi ini ada yang berlaku tanpa dengan kehendak Tuhan? Kalau ada dedaunan di tengah-tengah hutan, apa nama hutan terbesar yang di Brazil itu? Amazon. Itu yang seluas itu hutan tuh. Satu daun saja jatuh, Allah tahu. Bahkan sebelum jatuh pun diketahui oleh Allah. Dan tidak jatuh kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ikan dalam kedalaman sedalam mana pada lautan, yang memberi makan dan rezeki pada ikan itu juga Allah Subhanahu wa taala. Dan segala yang berlaku di alam ini berada dalam genggamannya Allah. Macam tu seorang beriman akan menyaksikan segala apa yang berlaku. Baik itu musibah, baik itu nikmat, apa saja. Akan melihat bagaimana ketentuan kuasa qada Allah yang mengatur segala-galanya. Tiada apa yang berlaku kecuali dengan kudrahnya Allah Subhanahu wa taala. Fahuwa wasata zujaja bijismihi. Dia pada hakikatnya berada di tengah-tengah antara dia dengan apa yang disaksikan, yang terpisah dengan kaca tadi. Kharijun anha binadharihi. Walaupun dia terhalang dengan kaca tadi, tak boleh menembusi sebelah sana tu, tapi pemikirannya, imannya, keyakinannya berada di situ sebab dia yakin tak akan apa berlaku kecuali dengan kehendak Tuhan. Badannya di luar, pikirannya beriman sampai ke sana. Badannya tak boleh menembusi itu kaca, pikirannya boleh menembusi ke situ. Anal-an, kata beliau mengatakan, anal-an albas nadhara. Saya ini sekarang pakai cermin mata, sampai cermin mata dulu. Contoh ini. Fadhahir aini dakhil an-nadhara. Nampak daripada luar, mata saya ada di dalam kaca. Lakin nadhari kharij an-nadhara. Tapi pandangan saya dalam kaca atau luar kaca? Luar kaca. Orang nampak mata saya dalam kaca. Saya yang punya mata nampak sesuatu di luar kaca. Bal an-nadharatu zadatni nadharan. Kacamata ini menambahkan kepada saya makin jelas. Ila ma huwal kharij, apa yang ada di luar. Kalau buka kacamata macam ni nampak agak tak clear sikit, pakai kacamata sini, oh nampak handsome, fulan bin fulan handsome semua. Justru menambahkan jelasnya, clearnya apa yang ada di luar kaca. Ini perumpamaan kepada kekuatan iman terhadap apa yang berlaku di alam ini, tidak terlepas daripada genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Naam. Bal an-nadharatu zadatni nadharan ila ma huwa fil khariji wa hassanat li an-nadhara ilayhi wa dallatni ala ma huwa fil khariji akthar. Yani kacamata ini justru menambahkan lebih clear, warna lebih clear, pandangan lebih clear, dan tak ada apa-apa samar-samar dengan kacamata. Ini perumpamaan ya, bagaimana melihat segala sesuatu dengan al-fikr. Fakadzalika al-akwan taziduka ma'rifatan bil mukawwin. Demikianlah perumpamaannya alam ini umpama kacamata tadi yang membawa kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak melihat kepada apa yang berlaku pada alam ini, baik itu gerhana matahari, gerhana bulan, tsunami, gempa bumi, tanaman yang tumbuh, tanaman yang tumbang. Tidak melihat segala-gala yang berlaku di alam ini kecuali melihat kekuasaan Tuhan yang mengurus tadbir kerajaannya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menambahkan ma'rifah kita pada Allah dan meningkatkan iman kita pada Allah, dan juga mencelikkan
fikir kita, ma'rifah kita, tasawur kita, akidah kita, keyakinan kita pada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak melihat sesuatu yang dilihat, yang disentuh, yang dikesan, melainkan mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan menambahkan pengetahuan kita pada Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin. Kita akhiri majlis dengan doa syifa untuk Elis Hailani, Muhammad Izul Mustaqim, Allahumma, dan juga Al-Habib Muhsin Barakabah. Allahumma shfihima shifana, Allahumma shfihima shifana ajilan, shifan la yughadiru saqaman wala alaman, ya Rabbal Alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bolehkah kita bersedekah dengan, soalnya di atas bukan doa di bawah. Bolehkah kita bersedekah dengan niat disembuhkan? Na'am. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, dawu mardakum bisadaqah, obatilah orang-orang sakit di antara kamu dengan kamu bersedekah. الفاتح بالقبول وتمام كل سلو مأمول سلشان ضربة في الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلينا نكتب صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمل، فمن علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال يا ربي.